Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Dan salam sejahtera semua sekali Semoga anda terus sihat Berada di sana uh, Okey Jadi pada hari ini kita akan Menyambung perbincangan kita uh, Ataupun pembelajaran kita dalam bab yang kedua Bagi matematik KSSM Tingkatan 2 Bab yang kedua akan uh, membawakan kita Ataupun kita dah Kita dah explore bab 2 ni Uh, kalau sebelum ni kita dah belajar tentang uh, faktor kan. Faktor sepunya, faktor sepunya terbesar. Jadi, hari ni kita akan masuk tentang 2.2 uh, iaitu gandaan. Gandaan sepunya dan gandaan sepunya terkecil. Iaitu GSTK. Ringkasan dia adalah GSTK. Jadi, kita akan lihat buku teks, buku surat 38. Uh, murid seharusnya akan dapat di akhir pembelajaran nanti. Di akhir pembelajaran nanti murid di dijangka akan dapat menerang dan menentukan gandaan sepunya bagi nombor bulat. Kita akan lihat dulu apakah yang dimasukkan dengan gandaan sepunya. Baik, sebelum itu kita tengok dulu apakah masuk gandaan. Okey, gandaan ni senanglah. Dia macam sifir kan? Kalau macam paling mudah ah uh, itulah 2 kan? Gandaan 2 kan? 2 4 6 8 10 12 dan seterusnya lah Okey, ini dipanggil gandaan. Okey, jadi sekarang kita nak tengok uh, apakah yang dimasukkan dengan gandaan sepunya Seperti mana pembelajaran yang lepas, kita dah tentu tentang faktor sepunya Iaitu faktor yang sama-sama uh, punya. Yang ada di antara nombor, dua nombor atau tiga nombor. Yang sama lah. Sama juga macam gandaan sepunya Okey, kita kena senaraikan gandaan. Dan kita akan ambil yang sama. Okey, kita tengok seterusnya eh. Pergi muka surat Ah uh, 38. Okey. Dan 39 eh. Ada dua dua page yang uh, kita ada gunakan dua page ni. Jadi cuba tengok ah muka surat 38 dan 39. Contoh yang ke-9. Tentukan sama ada A 32 adalah gandaan sepunya bagi 2 dan 8 atau bukan. B 60 ialah gandaan sepunya bagi 5, 15 dan 24 atau bukan. Dan C72 ialah gandaan sepunya bagi 8, 9, 18 dan 24 ataupun bukan. Kita tengok yang pertama dulu, yang A. Nak tentukan bahawa adakah 32 ni ada gandaan sepunya bagi 2 dan 8 atau bukan. Maka caranya adalah kita bahagilah nombor mana tu. 32 bagi dengan 2 dapat apa? Okey, baik. Tengok sini eh. Jadi, 32 kita bahagi dengan 2 kita akan dapat 16. Okey, jadi 16 ni adalah nombor bulat. Dia bukan perpuluhan, bukan pecahan maka dia lepaslah tu. Dia lepas eh. Kita pilih dia. Yang kedua, 32 bahagi dengan 8 dapat 4. Pun 4 ni adalah nombor bulat. Dia bukan pecahan atau bukan perpuluhan. Maka 4 pun kita pilih. Oleh kerana 32 boleh bahagi tepat dengan 2 dan 8 dan menghasilkan jawapan yang nombor, nombor bulat, bukan bukan perpuluhan, bukan pecahan, maka 32 ni dikatakan sebagai gandaan sepunya bagi 2 dan 8. Okey. Ringkas cerita adalah kalau CP2 gandaan 2 dan gandaan 8. Kita senaraikan gandaan 2 lah. Macam ni kan. 2, gandaan dia 2, 4, 6, 8 dan seterusnya lah. Ah 8 pun sama 8, kita mula dengan 8 lepas tu 16 kan dan seterusnya. Maknanya kita akan jumpa nanti nombor 32 tu kat sini. Ah ha, sini pun ada 32. Okey. 32 dalam CP2 ada kan. Ha. 32 pun ada dalam sifir 8. Ah ha, jadi 32 tu ada dipunyai oleh 2, dipunyai juga oleh 8. Sama-sama punya. Maknanya 32 ni dipanggil sebagai gandaan sepunya. ok Baik. ok Kita tengok seterusnya eh. Kita pergi tengok B pula. Buku teks muka surat 39. ok dia sambung eh dekat muka surat 39 tu. Baik, B pula 60. Okey eh. Kita kita tengok tadi. Dia nak ni kan. Dia nak 5 15 dengan 24. Maknanya 60 tu kita kena bahagi dengan 5 bahagi dengan 15 bahagi dengan 24. Okey, apa nak buat? Kita bahagilah. 60 bahagi 5 dapat 12. Okey, lepas sebab dapat nombor bulat. Lepas tu 60 bahagi 15 dapat 4 pun lepas sebab dapat nombor bulat tetapi 60 bagi 24 ah tak dapat sebab dia dapat 2 tapi ada baki 12 ok bila ada baki macam tu maknanya dia tak boleh bagi tepat ok maknanya kesimpulan kita adalah 60 ini bukan dikatakan gandaan sepunya bagi 5 15 dan 24 sebab ada nombor yang tak masuk sifir dia tak sama jadi tak boleh terima lah ok ha, dia kalau nak ambil ganas punya ni mesti ambil kesemua tu ada sama ha, dia wujud bagi ketiga-tiga nombor ataupun kedua-dua nombor macam ni ada tiga nombor kita ada lima lima belas dua puluh empat enam puluh tu ada dalam sifir lima enam puluh juga ada apa enam puluh juga ada dalam sifir lima belas tetapi enam puluh tak ada dalam sifir dua puluh empat Ha, maknanya tak boleh terima ok maka kita anggap sebagai 60 tu bukan kanan sepunya bagi 5 ni dan 24 ok kita tengok C pula 72 eh Aa, antara 8 9 18 dengan 24 so bila bahagi 72 bagi 8 dapat 9 ok lepas 72 bagi eh 72 bagi 8 dapat 9 lepas 72 bagi 9 dapat 8 pun lepas nombor bulat 72 bagi 18 dapat 4 juga lepas dan 72 bahagi 24 dapat 3 juga lepas. Maknanya semua hasil bahagi dia dapat nombor bulat. Ha, maka kesimpulan kita adalah 72 ni sah lah eh. 72 ni sah adalah gandaan sepunya bagi 8, 9, 18 dan 24. Okay? Kerana sebab uh, bila kita bahagi, semua kita bahagi nombor tu kan. Kita dapat semuanya nombor bulat. Ha, kalau ada satu je yang dapat pecahan ataupun dapat puluhan, maka kita tak terima sebagai gandaan sepunya. Dia mesti memenuhi bagi kesemua nombor yang diuji itu. Boleh eh? Baik. Apa tu? Ha, ada orang tanya jap. Ha, macam dalam CV, makin lama makin besar. Ha, ya betul. Gandaan ni macam CV lah. Cuma kalau CV, kita kan tulis macam ni kan. CV eh. 2 darab 1 sama dengan 2 kan 2 darab 2 sama dengan 4 2 darab dengan 3 sama dengan 6 Ini sifir So bila kita ambil nilai terus 2, 4, 6 ni Itu adalah dipanggil gandaan Ok ha, Sama je eh ha, Cuma tak payah tulis darab ni Yang sifir, yang sifir tak tulis dah kita, kita ambil nombor nilai apa gandaan saja. Baik seterusnya muka surat 40 Buku teks muka surat 40 Contoh yang ke-10. Senaraikan 5 gandaan sepunya pertama bagi 2, 3 dan 4. Ha, okay, eh? Dia kata <coughs> dia nak 5 gandaan. 5 gandaan sepunya. Maksudnya, 5 gandaan yang sama untuk uh, 3, uh, untuk gandaan 2, 3 dan 4. So, apa yang kena buat? Kita senaraikan dulu gandaan dia. Gandaan 2, senaraikan. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 12 14. Nampak ni? Titik-titik ni menunjukkan ada sambungan lagi lah. Ha, dia, dia panjang lagi lah. Kalau kita nak panjang, kita panjang lagi. Okey. Cuma titik tu, tiga dot tu menunjukkan ada sambungan lagi. Dia bukan berhenti. Dia bukan berhenti kat situ. Ada sambungan lagi. Okey. Baik. Nanti saya bagi tahu kenapa dia berhenti kat situ. Okey. Tiga pula. gandaan tiga. Tiga, enam, sembilan, dua belas, tiga belas. 4 4 8 empat. Empat, lapan, dua belas, enam belas. Okay, baik. Sekarang, aa, dalam semua gandaan-gandaan yang awak nampak tu, ada satu nombor yang sama bagi ketiga-tiga nombor tu. Dalam gandaan dua, gandaan tiga, gandaan empat, ada satu nombor yang sama, iaitu dua belas. Betul tak? Dua belas ni ada pada aa, gandaan dua, ada pada gandaan tiga, ada pada gandaan empat. Okey? Jadi, uh, apa? Yang tu dipanggil gandaan sepunya. Boleh eh? Ha. Uh, gandaan sepunya pertama bagi a uh, uh, 2 3 dan 4. Okey. Baik. Uh, kenapa ada titik 3 ni? Ha. Uh, ada tadi saya bagi tahu itu menunjukkan bahawa ada sambungan lagi. Kita boleh teruskan sampai ke 100 boleh kan? Cuma Apabila kita dah jumpa jawapan... Kita berhentilah. Macam ni kan? Kita nak cari gandaan sepunya kan? Jadi kita dah jumpa dah. Ha, dah jumpa 12. Ni. Ni 12 ni dah jumpa. Maknanya 12 ni adalah gandaan sepunya... Bagi 2, 3, 4. Bila dah jumpa... Maka kita boleh letak 3 dot ni... Supaya tanda berhenti. Tapi bukanlah penamat. Dia ada lagi sebenarnya. Okey eh. Jadi untuk... Gandaan sepunya pertama... Adalah 12. Ini pertama. Kita boleh jumpa yang first. Untuk cari 5... Kan? Kita kena cari lagi lah. Ha, kena sambung lagi lah. Okay, kan? Ini 16, 18, sampai jumpa lagi lah. Panjang lagi. Okay? So, 12 adalah kita jumpa gandaan sepunya yang pertama. Okay? Gandaan sepunya yang pertama ada 12. Sekejap satu ni eh. Gandaan sepunya yang pertama. Ini yang pertama eh. Adalah kita jumpa 12. Dia nak apa? Dia nak lima Yang kedua Yang ketiga Yang keempat Yang kelima Jadi kita kena cari lagi Kita kena teruskan lagi dia punya Gandaan tu Sampai jumpa yang kedua pula Yang kedua adalah 24 yang Pertama tadi 12 Yang kedua adalah 24 Yang ketiga adalah 36 Yang keempat adalah 48 Dan yang kelima adalah 60 Sebab soalan nak 5 Maka kita kena senaraikan 5 Yang tadi ni soalan bagi baru tunjuk ni dia baru dapat 1. nampak ni yang ni yang ni baru dapat 1. baru jumpa 1. iaitu 12 so kalau nak dia, kalau dia nak 5 kita kena teruskan lagi gandaan tu sampai jumpa nombor yang sama lagi untuk ketiga-tiga nombor tu sampai jumpa 5 kali ha, tu yang dapat 12 24 36 48 60 maknanya kena sambung lagi lah sampai jumpa jawapan dia kalau dia nak 10 ha, lagi panjang lah kita punya gandaan Ok, tapi takkan sampai 10 eh? Contoh je eh? Biasanya dia akan minta 5, 3, 4 dan sebagainya Takkan lebih daripada 5 lah eh? uh, Ok Jadi kalau nak 5, kita kena Panjangkan gandaan kita dan cari mana yang sama Ok Baik, latih diri eh? Latih diri 2.2A nah, Tengok ni, tandakan Latih diri 2.2A Soalan 2 A, B, C sahaja Muka surat 40 saya ulang balik. Latih diri 2.2A soalan kedua A B C sahaja. Muka surat 40. Baik, setakat ni ada soalan, saya buka uh, peluang untuk anda bertanya silakan. Cikgu. Ya, silakan. Uh, kenapa dia letak dot-dot-dot tu? Kenapa dia tak tunjukkan? Okay, baik. Terima kasih, eh. Ya tengok ada tak slide seterusnya. Oh tak ada. Okey. Okey. Sebenarnya uh, bila kita nak senarai dia kata macam ni tau. Oh. Dia bagi soalan dia kata nak 5. Kan 5 eh. Ha, tengok ni. Dia nak 5 kan. Okey. Dia tunjukkan satu je. Jadi yang lebih tu kita kena cari sendirilah. Ha, sebab tu dia ada buat dot-dot tu. Dia suruh kita teruskan. Ha, jadi kita kena teruskan sendiri. Okey. Macam tadi ni. Yang ni dia buat kalau ikutkan ni kalau dia tak jumpa ni, tak jumpa yang sepunya dia akan teruskan lagi ni dia akan teruskan tapi oleh kerana dia dah jumpa yang pertama iaitu 12 ha, maka 12 ni adalah gandaan sepunya yang sama kan untuk 2, 3, 4 dia jumpa yang pertama Okey? ha, maknanya ni dia jumpa dah 12 ni dia dah jumpa dah jadi untuk lagi 4 lagi 4 ni kita kena cari sendiri lah jadi anda boleh senaraikan Okey, tekan kalkulator je kan calculator je awak dapat gandaan seterusnya nanti awak akan jumpa kat sini dia akan jumpa yang kedua adalah 24 betul tak ha, 24 ada dalam CV 2 24 juga ada dalam CV 3 24 juga ada dalam CV 4 ha, nak awak jumpa yang kedua cari lagi sampai jumpa yang ketiga cari lagi sampai jumpa yang keempat cari lagi sampai jumpa yang kelima baru kita berhenti ha, kalau dia minta lebih daripada 5 lagi panjanglah gandaan yang kita kena buat Okey, ha, dia mungkin sebab nak jimatkan space lah, mungkin dia tak buat tak, tak, tak buat, tak terus lah. Tapi anda boleh buat kan? Maksudnya kalau dia nak 5, kita senarai lagi gandaan tu. Kita teruskan gandaan tu. Ha, kita teruskan ganda, gandaan sampai jumpa 5 nombor yang gandaan sepunya. Ha, baru kita berhenti. Okey? Ada soalan lain? Tak ada eh? Kita pergi seterusnya. Buku teks muka surat 40. Muka surat 40. Kita akan lihat apakah gandaan sepunya terkecil. GSTK. Kalau semak, kalau yang pembelajaran lepas, kan? Semalam kan? Kita belajar tentang FSTB. Faktor sepunya terbesar. Yang ini pula kita akan tengok gandaan sepunya terkecil. GSTK. Okey. Di akhir pembelajaran, uh, insyaAllah pelajar akan dapat menentukan GSTK bagi dua nombor atau tiga nombor bulat. Kita telah mempelajari bahawa gandaan sepunya bagi 6 dan 8 ialah 84, 48, 72, 96 dan seterusnya lah. Ganda antara gandaan sepunya itu, gandaan sepunya pertama 24 bernilai paling kecil. Nombor 24 disebut sebagai gandaan sepunya terkecil GSTK bagi 6 dan 8. Okey, baik macam ni. Uh, sebelum tu GSTK boleh ditentukan dengan kaedah pertama senaraikan gandaan sepunya, kedua pembahagian berulang, ketiga pemfaktoran perdana. Macam FSTB juga. Okey gandaan sepunya terkecil ni adalah bila kita buat gandaan kita tengok mana yang paling kecil ok aa, yang tu dipanggil gandaan sepunya terkecil ok kita patah balik yang tadi kan eh? tengok yang tadi aa, yang ni kan ini 12 ni 12 24 36 48 60 ni adalah gandaan sepunya bahagi 2 3 4 boleh tetapi dalam senarai 12, 24, 36, 48, 48, 60 tu Mana yang paling kecil? 12 Jadi 12 inilah kita gelar dia sebagai GSTK Sebab dia adalah gandaan sepunya Tapi yang paling kecil nilai dia Dalam kelima-lima nombor tu Maka 12 tu kita panggil dia GSTK Ok Pergi seterusnya Buku teks muka surat 40 Ok Contoh yang ke-11 Contoh yang ke-11 Okey, tentukan gandaan sepunya terkecil bagi A 2 dan 3. B 3, 6 dan 9, C 3, 8 dan 12. Kita lihat dulu a uh, penyesaian soalan A menggunakan kaedah senaraikan gandaan sepunya. Okey, sekali lagi uh, sekali lagi saya ulang, a uh, dalam tiga kaedah tu kita boleh pakai ketiga-tiga. Okey, terpulang pada kita lah, cuma dia tunjuk contoh saja. Ah uh, tertumpulah pada kita nak pilih yang mana ya. Okey, baik. Kaedah senaraikan macam kita belajar faktor kan? Senaraikanlah. Jadi, untuk 2 dan 3, senaraikan gandaan 2 lah. 2, 4, 6, 8, 10 dan gandaan 3, 3, 6, 9, 12. Dan seterusnya. Okey, yang ni maksudnya seterusnya lah. Okey. Dan dalam senarai itu, kita jumpa 6. Kan? 6. kan? 6 kan? 6 sama kan? 6 ada dalam sifir 2, 6 juga ada dalam sifir 3. Maka 6 dipanggil sebagai gandaan sepunya terkecil Bagi 2 dan 3 ha, 6 ni adalah, ni adalah GSTK 6 ni kita panggil dia sebagai GSTK Boleh? Ha, sebab dia paling kecil Kalau pun kita jumpa gandaan sepunya yang selepas tu Itu bukan yang kecil Itu dah kira nombor 2 dah Besarlah kan So yang first kita jumpa adalah yang kecil Okay Gandaan sepunya yang pertama kita jumpa Itulah gandaan sepunya paling kecil ok kita tengok pula B 3, 6 dan 9 buku teks muka surat 41 B diguna kaedah berulang ha, nah, tengok kalau kaedah pembahagian berulang kaedah pembahagian berulang macam kita gunakan faktor kan kita kena bahagi secara ke bawah kan ok jadi kita bahagilah 3, 6, 9 syarat dia kata apa bahagikan nombor-nombor itu secara berterutan dengan pembahagi yang boleh membahagi sekurang-kurangnya satu nombor Okey, dalam kes ni tengok eh. 3, 6, 9 kan? Kita bagi dengan 3 lah. Sebab lagi senang. 3 ni boleh bagi 3-3 nombor tu. Okey eh. Ha, apa, saya buat sekali lagi eh. Sini 3, 6, 9 kan? Kita buatlah palang macam ni kan? Ha, kita ambil 3. Kalau kita ambil 2, kalau saya letak 2 sini, dia boleh bahagi dengan 6. Ha, 6 je kan? Ha, 3, 9 tak boleh. Jadi macam leceh lah kan? Baik kita ambil, boleh bagi terus semua. Maka sebab tu kita ambil 3. Nah, ha, saya start dengan 3. Ha, sebab 3 ni boleh bagi ketiga-tiga nombor tu. Okey, 3 bagi 3 1, 6 bagi 3 2, 9 bagi 3 3. Nampak? Ah, ha, okey. Okey, sekarang kita ada nombor lagi ni. Okey, yang ni 1 dah boleh stop. Yang ni boleh stop. Tetapi yang ni 2 3 ni kena teruskan. Kena terus bahagi lagi. Jadi apa nak kena buat? Nah, ha, kita buat lagi palang ke bawah ni, sambung. Kali ni bagi dengan 2 pula. Ha, sebab saya nak habiskan dua dulu. Saya bagi yang dua. Satu ni, bawa turun bawah. Ha, kita saling balik je. Sebab matlamat kita adalah kita mesti bahagi sampai bawah sekali jumpa satu semua sekali baru kita stop. Okey? Ha, sekarang ni satu ni, kita teruskan je. Saling balik je. Dua bagi dua, satu. Ha, tiga ni tak boleh bagi dua kan? Terus turun bawah. Tiga ni terus turun ke bawah. Tiga. Ha, saling balik je. Okey, sekarang... Dua dah selesai. 3 pula ok, bahagi lagi bahagi lagi macam ni kali ni bagi dengan 3 sebab nak ambilkan 3 tu satu ni salin je balik 1, 1 ha, salin balik so, 3 bagi 3 1 baru selesai, nampak? di akhir pembahagian bawah ni mesti pastikan semuanya jadi 1 baru kita stop selagi ada nombor yang bukan 1 kena teruskan bahagi sampai semua jadi 1 bila dah semua jadi 1 apa nak kena buat? kita ambil yang sebelah kiri ni Ha ya ni kan. Ha ambil semua ni kita darabkan dia. Maknanya 3 darab 2 darab 3 kena dapat 18. Jawapan kita adalah 18. Okey, maka 18 itu adalah a uh, GSTK. Okey, gandaan sepunya paling kecil bagi ha uh, 3, 6 dan 9. Okey. Baik, C pula. Tengok kaedah pemfaktoran berdana. Okey, yang ni yang ni rumit sikit. Okey, anda kena betul-betul beri tumpuan. Ada ada soalan. Apa tu? Kalau tak boleh bahagi, salin balik. Ya, yeah, betul. Kalau tak boleh bahagi, kita kena salin balik. Ha, salin je bawa ke bawah teruskan. Sampai kita boleh bahagi semua dengan satu. Maksudnya hasil bawah tu semua dapat satu je. Baru kita stop. Okey. Apa tu? Apa lagi tu? Apa tu? Ulang balik yang mana tu? Adam. Ok Ok kita tengok terusnya uh, C Ok C eh Kaedah pemfaturan perdana Ok yang ni kena bagi tumpuan Sebab ini agak sedikit rumit Nanti mungkin awak tak faham Ok uh, Dia nak guna faktor perdana Maknanya dalam minda kita sekarang Kita kena set bahawa nombor yang kita akan senaraikan adalah Nombor perdana sahaja Boleh eh Ok baik Sekarang macam mana nak buat kita letak 3 dulu Sini kan 3 Cuba kat sini lah 3 8 Dengan 12 Ok Kita tak boleh letak gandaan 3 eh ya? Sebab kita, kita Kita, boleh macam ni Kita tak boleh buat 3 6 9 Tak boleh Ini gandaan Kita nak kena gunakan Kaedah Pemfaktoran Pendana Ok Jadi 3 ni Kalau saya letak 3 dekat sini Kan Ok jugalah tapi 8 tak boleh Lapan Dia tak ada faktor yang Dapat tiga Okay eh? Tak ada sifir dapat tiga, uh, Boleh dah 8 lapan Maknanya Tak boleh tak tiga situ Tiga kena hold dulu Saya padam sekejap Kena hold Hold dulu Tunggu sekejap Okay cuba tengok lapan Lapan Faktor perdana adalah dua Betul tak? Tak 2 dua kan? Betul tak? Ha, dua Kita mula dengan lapan eh Dua Darab dua Baru empat Darab lagi dengan dua Dapat Lapan Okay stop Okay eh 2 darab 2 4 4 darab 2 8 okey dan saya gunakan semuanya adalah nombor perdana 2 ni kan okey 8 selesai 8 dah selesai cuba tengok 12 okey 12 12 pula ah ha, okey dia punya faktor dia adalah 2 kan darab dengan 2 2 kali 2 4 darab dengan 3 12 dapat 12 tapi nak menyusun tu susun dia kita susun kat sini okey 2 start kat sini 2 darab 2 darab 3. Ha maknanya apa? Ha tengok eh. Barang ni eh. Yang dekat sini, yang dekat sini saya kosongkan. Kenapa kosongkan? Sebab saya nak laju yang sama. Okey eh, cuba tengok eh. Tengok apa jadi kalau saya, saya letak ke depan. Saya okay, padam ni balik. Saya start kat sini. Okey, 2 darab 2 darab 3. Ha nampak ni. Ha yang ni akan jadi masalah sebab laju tu tak sama. Sebab ada 2 3. Kita nak laju tu sama, -sama je. Kalau 2 daripada atas 2. Ha okey, atas, tengah-tengah, bawah semua nombor sama. 2 2 2. 3 3 3. Nak kira kena sama cikgu? Ha kena sama, kena sama. Okey. Oh tak boleh tak samalah. Tak boleh tak sama. Sebab tu dia anjak sikit. Okey. Kalau kita buat macam ni Yang ni tak sama Tak boleh Dah salah eh Jadi sebab itu tadi Awak tengok Haa Saya anjakkan dia ke belak ke depan sikit Kita mula kat sini Haa ni Boleh tak saya buat macam ni eh Haa um, Ni, ni Haa macam ni Ni laju pertama Haa Yang ni laju kedua Ni laju ketiga Laju keempat Haa Kita try lagi lah ya. Empat Okey Ha, yang 8 dah selesai dah 8 pakai sampai 3 laju je ok ha, laju pertama ni kan laju kedua laju ketiga laju keempat 8 dah selesai sebab 2 x 2 x 2 dapat 8 ok 12 12 kita mula kat belakang 2 darab 2 4 4 darab dengan 3 kan dapat 12 selesai 12 selesai cuma dia dianjakkan ke belakang sedikit dia mula kat sini untuk pastikan laju tu semua sama nombor dia. Boleh eh? Okey, baik. Tiga pula. Okey, tiga tadi tak tak boleh tak sini. Sebab kalau tak sini dia kacau dua pula. Ah ha, kena padam. Pun sini pun tak boleh. Laju ketiga pun tak boleh. Maka dia kena letak pada laju keempat. Ha, tiga tu letak pada laju keempat supaya dia terletak pada laju yang sama. Nampak ni? Ha. Cuba tengok nombor tu kan. Laju tu semua sama kan? dua, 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 ujung kali tiga. Ha, kalau ada yang sama, tiga, dua, tak boleh. Itu salah lah. Sebab tu kita kosongkan. Ha, kita nak yang sama je. Okey? Boleh eh? Okay Okey, jadi ringkas cerita adalah bila kita dah dapat ni, okay, kita dah dapat lah. Pertama sekali nombor yang laju pertama ni. Laju pertama kita jumpa dua kan? Ya eh? Ha, dua kan? Ah ha, dua. Tulis dia dua. Dua. Lepas tu, laju kedua jumpa lagi dua. Ni kan? Dua-dua kan? Kita ambil satu nombor je. Tulis dua. Darab lagi dengan dua. Laju ketiga, jumpa lagi dua ni. ah ha, dua. Oleh kerana dapat dua nombor, tapi tulis satu sekali je. Darab lagi dengan dua. Dan laju keempat, kita jumpa nombor tiga. Darab dengan tiga. Lepas tu, darabkan semua ni. Dua, darab dua, darab dua. Darab tiga, kita akan dapat jawapannya adalah dua puluh empat. So, 24 itu adalah GSTK bagi 3, 8 dan 12. Ok. Ha, itu bagi kaedah pemfaktoran perdana. Jadi, sekali lagi saya ulang. Antara tiga kaedah ni, pilihlah mana kaedah yang lebih senang. Ha, lebih mudah untuk awak menjawab. Kalau soalan kata, dia tak dia tak syaratkan guna kaedah apa. Ha, kalau tak bagi syarat apa, maknanya anda boleh bebas menggunakan ketiga-tiga ataupun salah satu Uh, kaedah yang anda rasa senang Okay baik tengok contoh kaedah alternatif apa tu uh, cikgu kalau semua nombor tak ada yang sama kena kosong Ayah ya yeah, betul kalau kalau dia tak sama kena anjakkan lagi lah anjak ke belakang kena kosongkan di depan tu dia pastikan kolom tu laju mesti sama nombor yang sama je boleh yang kita isi Okay baik seterusnya ah, uh, tengok ni kaedah alternatif ah, uh, bagi soalan C tadi tu 3.8.12 kalau tadi 3.8.12 ni kena dengan kaedah perfaktoran pendana yang ni kan ha, ok cuba tengok kaedah alternatif ok pertama sekali nombor dia adalah 3.8.12 ok 3, 8 dan 12 ok lepas tu apa nak kena buat tengok antara tiga nombor tu mana yang paling besar iaitu 12 lah 12 ni yang paling besar ok senaraikan gandaan bagi 12 kita buat 3 cukup lah tak banyak kan Ha, buat tiga dulu. Gandaan bagi 12 adalah 12, 24 dan 36 dan seterusnya. Ha. Tapi kita buat tiga dulu. Okey eh. Antara 12, 24, 36 tu, okey, kita kena test. Manakah yang boleh bahagi dengan 8 dan 3? Okey. Ha, kita tengok dulu. Kita cuba 12. Okey, 12 ni, 12 ni boleh tak dibahagi dengan 8? Boleh tak dia bahagi dengan 8 Boleh tak dia bahagi dengan 3 12 tak boleh bagi 8 Betul tak? Kan? 12 tak boleh bagi 8 Betul tak? Er, dia, dia tak dapat nombor bulat Okay 12 boleh bagi 3 Haa ah, Maka tak boleh Bukan 12 lah 12 bukan yang kita cari Kita tengok pula jiran dia sebelah 24 Okay Saya padam eh 24 ni Okay kita darab 4 tak? 24 boleh tak dia bahagi dengan 8? Boleh kan? Kita akan dapat apa? Kita akan dapat 3 tak jawapan dia. Sama dengan 3 kan? Ha. Boleh tak 24 ni bagi dengan 3? Pun boleh. Kita akan dapat berapa? Ha 8 kan. Ha okey. Maknanya 24 ni boleh. Dia boleh bagi 8 dapat nombor 3, dia boleh bagi 3 dapat 8. Okey. Maknanya sekarang ni 24 adalah GSTK bagi 3, 8 dan 12. Simple je. Nampak? Okey. Ha, kita cari uh, gandaan. Mula cari uh, nombor yang terbesar. Iaitu 12. Kan? Lepas tu, dah, dah jumpa 12. Kita senaraikan gandaan bagi 12. Bila senaraikan gandaan bagi 12, kita test gandaan tu. Manakah yang boleh bahagi dengan partner dia yang lain tu? Dengan 3, dengan 8. Boleh tak dia bagi tepat? Ha, kalau tak boleh bagi tepat, kita kena test nombor lain. Okay. sampai jumpa nombor yang boleh bagi tepat untuk ketiga-tiga nombor, Aa, barulah kita terima dia sebagai GSTK boleh eh? apa tu? Aa, boleh, Aa, Ardini boleh guna kaedah alternatif macam tadi saya bagi tahu, kalau soalan tidak mention, tidak sebut guna kaedah apa, anda boleh guna kaedah yang anda rasa paling mudah, termasuk kaedah alternatif ni, boleh tak ada masalah Okey, tapi kalau dia letakkan syarat, oh mesti guna kaedah pemfakturan perdana. Maknanya tak boleh guna cara lain, hanya guna kaedah pemfakturan perdana. Okey, baik. Adri kata macam mana dapat 24? Baik, saya ulang balik. Mula-mula sekali dia macam ni. Mula-mula kita senaraikan tadi soalan dia ni kan. Okey eh. Okey. Nombor dia 3, 8 dan 12. Dalam tiga negeri nombor ni, 12 yang paling besar. 12 adalah yang paling besar Jadi senaraikan sifir bagi 12 ha, 12 36 Eh 24 kan 24 Dan 36 Ok dan seterusnya lah ha, Kalau kita dah jumpa kita stop lah Tapi kalau tak jumpa kena teruskan lagi Ok Dalam 3-3 geng nombor ni 12, 24, 36 Ni kita kena test Boleh tak bahagikan 3-3 nombor tu Ok ha, Jadi dalam kes ni 12 tak uh, Dia boleh bagi 3 Sekejap okay, eh, saya panjangkan sikit 12 ni boleh bagi dengan 3 kita akan dapat 4 2 api 12 tak boleh bagi dengan 8 tak dapat maka A12 out, out kita kata 24 pula 24 boleh tak dia bagi 3 boleh bila bagi dengan 3 dia akan dapat 8 boleh tak dia bagi dengan 8 boleh bila bagi 8 dapat 3 maka 24 ni kita pilih lah ok tapi kalau tak jumpa kita kena teruskan sifir yang sebelah pula kena jumpa nombor sebelah teruskan lagi sampai sampai jumpa nombor tu boleh bagi ketiga-tiga nombor tu boleh bagi ketiga-tiga bagi 3, 3, 3, 3, 8, 12 dapat jawapan nombor bulat ha, baru kita stop lah dalam kes ni kita stop dekat 24 sebab 24 boleh bahagi 3 boleh bagi 8 boleh bagi 12 dapat nombor bulat maka sebab tu kita pilih 24 sebagai GSTK sama macam jawapan di atas tadi ni kan ha, kalau guna kaedah faktor beranda pun dapat 24 kan ha, kalau guna kaedah alternatif pun dapat 24 So, kaedah tu uh, membezakan macam mana awak nak guna. Uh, kita nak pilih mana tu, tapi jawapan sama. Okay? Okay, latih diri eh, tutorial. Latih diri, uh, yang ni. Tolong salin, tolong tandakan dalam buku. Latih diri 2.2B. Soalan 1A. B, C sahaja Muka surat 41 Saya ulang balik Latih diri 2.2 B Soalan 1 A, B, C sahaja Muka surat 41 Ada lagi soalan? Apa tu? Uh, uh. Ha, ya yeah. Iqbal kata bila dah dapat jawapan terus stop Okey, dah dapat jawapan kita stop lah Selagi tak dapat jawapan kita kena teruskan keadaan tu Kita kena senaraikan keadaan tu ha, Okey, yang tu yang tu letih sikit untuk keadaan alternatif ni Ah ha, Yang ni je lah Kita boleh guna kaedah ni Kalau anda minat, anda boleh guna lah Cuma kalau tak jumpa jawapan anda kena teruskan gandaan sampai awak jumpa. Okey, ah uh, tu jelah eh. Okey, baik. Kita tengok ah uh, seterusnya. Ah uh, ni bahagian terakhir eh. Okey. Buku teks muka surat 41 muka surat 41. Okey. Bagaimanakah anda menyelesaikan masalah yang melibatkan GSTK? Okey, baik, kita tengok eh. Cerita dia adalah minuman kopi dijual dalam 6 tin sekotak. 6 tin sekotak. Dan minuman teh dijual dalam 9 tin sekotak. Okey. Ada kopi dan juga teh. Ainun eh. Ainun ingin membeli bilangan tin minuman yang sama bagi kedua-dua jenis minuman itu untuk jamuan hari jadi adiknya. Berapakah bilangan kotak yang paling kurang bagi setiap jenis tin minuman yang perlu dibeli oleh Ainun. Bila keyword kita jumpa paling kurang ini, ah maksud inilah kita guna dia GSTK. Okey. Baik, sekarang kita tengok macam mana nak jawab soalan ni. Muka surat 42. Okey. Ah muka surat 42. Dia tak panjang, cuma ayat tu lah kan. Dia nak dia nak cukupkan ruang ni, mana nampak macam panjang, panjang kan. Pertama kena faham masalah lu. Masalah dia adalah bilangan tin minuman kopi 6 tin sekotak ok, kopi 6 eh kopi 6 bilangan tin minuman teh pula ada 9 tin sekotak ok cari bilangan kotak yang paling kurang bagi setiap jenis tin minuman yang perlu dibeli oleh Ainun itu adalah masalah yang kita hadapi ok untuk merancang strategi pertama sekali kena cari GSTK lah sebab tadi kan keyword dia paling kurang kan maka kena cari GSTK bagi 6 dan 9 sebab 6 tu mewakili kopi dan 9 tu mewakili T ok 6 dan 9 eh ok untuk menentukan bilangan T minuman yang sama ok jadi kena buatlah gandaan 6 dan 9 ok 6 lawan 9 gandaan 6 berapa gandaan 9 berapa gunakan pembahagian untuk mencari bilangan kotak T minuman kopi dan T baik pertama sekali kita kena senaraikan gandaan 6 jadi apa pun senaraikan gandaan 6 ni eh 6 12 18 24 dan 30 kita berhenti kejap kat sini kan? Ha cuba buat 9 pula. 9, 18, 27, 36, 45. Okey. Kita berhenti kat sini. Kenapa berhenti kat sini? Sebab dah jumpa jawapan. Mana jawapannya? Ya. Yeah. Gandaan sepunya terkecil bagi 6 dan 9 adalah 18. Yang ni. Ha ni 18 ni. Ah ha, sebab 18 ada dalam gandaan 6, 18 juga adalah ada dalam gandaan 9. Kita jumpa yang pertama. Kita jumpa yang sama tu. Kita jumpa yang sama tu. 18 tu kita jumpa yang sama Di permulaan ha, Sebab tu kita berhenti dah Katalah tak jumpa kan Saya senaraikan gandaan ni tak jumpa Maka kita akan teruskan lagi gandaan tu Kita akan teruskan senaraikan gandaan tu Sampai jumpa GSTK yang pertama Baru kita berhenti Sekarang ni kita berhenti dah Sebab dah jumpa 18 Sebab 18 ni ada dalam sifit. gandaan 6 18 juga ada dalam ada dalam gandaan 9 Maka 18 ni adalah gandaan sepunya bagi 6 dan 9 sebab itu kita stop kita punya gandaan ok so jawapan kita adalah 18 lepas tu pula kena buat kita bahagi pula sebab uh, kopi lain Teh lain kopi ada 6 jadi 18 bagi 6 18 bagi 6 kita dapat 3 untuk teh pula 18 bagi 9 kan uh, T kan 9 tadi kan T adalah uh, T adalah 9 kan nampak ni uh, T 9 uh, jadi bagi 9 dapat 2 Okey, jadi kesimpulannya adalah bilangan kotak yang paling kurang eh, paling minimum yang dibeli oleh Ainun adalah untuk kopi 3 kotak, untuk teh 2 kotak. Boleh? Ah ha, itu jawapan untuk uh, penyelesaian masalah bagi kes uh, Ainun tadi ni. Okey, boleh. Latih diri 2.2C. Okey, tanda yang ni. Latih diri 2.2C Soalan 1 sahaja Muka surat 42 Saya ulang balik Latih diri 2.2C Soalan 1 Muka surat 42 Baik Ada nak tanya? Silakan Saya buka soalan Ada tak? Cikgu Ya silakan uh, Untuk melaksanakan strategi tu uh -huh. Dia boleh guna kaedah yang tu eh Boleh ya, baik -baik. ya betul Anda nak guna kaedah Pembahagian berulang ke senaraikan ke pembuatan perdana ke terpulang sebab ini dia tak mention kan dia tak bagi tahu nak guna cara kaedah apa kan jadi bolehlah guna kaedah mana yang sesuai yang paling mudah untuk anda okey anda guna pelbagai kaedah tu jawapan tetap sama jawapan akan dapat sama cuma kaedah membezakan je soalan lain silakan Cikgu yang kan. semua kena faham Cikgu kan, kalau macam ada soalan Dia rasa pakai kaedah Dan yang kita tak faham tu Jadi, kena faham semua kaedah yeah. Ya, kan, betul Betul, kita kena faham Kita kena kuasai semua kaedah tu Sebab, kalaulah lah Soalan ni Hanya gunakan kaedah Pembahagian berulang saja. Maknanya kaedah lain tak boleh guna Kita terpaksa guna kaedah tu Kalau kita jawab juga guna kaedah lain Maka kita kosonglah. lah Okay Cuma Walaupun betul Walaupun betul sebab kaedah dia nak kalau dia mention oh. kaedah tu kita kena ikut kaedah tu je okay? tapi tetapi okay. Uh, setahu saya lah insya Allah dia tak akan letakkan syarat gitulah. eh uh, biasanya dia akan uh, bagi soalan kita boleh gunalah kaedah mana kita nak pakai ha, uh, eh jadi itu lebih baik tapi bersedia saja. kut lah soalan tu dia kata uh, mesti guna kaedah ni je maknanya kena kuasai juga kaedah tu ok uh, jadi ada lagi soalan eh okay, tu kalau gandaan tu kena cari betul nombor yang sama tapi yang kecil itu untuk GSTK oh ha, senarikan gandaan dulu cari sampai jumpa yang sama ha, baru kita berhenti itulah GSTK selagi tak jumpa yang sama tak boleh berhentilah teruskan lagi gandaan tu terima kasih cikgu baik sama ada lagi yang tanya? Okay, tak ada eh. Baik, kalau tak ada, kita berhenti setakat ni. Jadi, kita akan jumpa pada hari Jumaat nanti untuk perbincangan soalan tutorial. Terima kasih. Jumpa lagi. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Stay safe. Waalaikumsalam. warahmatullahi Okay. Terima kasih, cikgu. Okay, sama. Okay, sama. Terima kasih, cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.